Tonton tengok surah Al-Kahfi ayat 50. Kita malam Jumaat dulu baca surah Al-Kahfi. Al-Kahfi ayat 50. Tuhan kata apa? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jin fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala. Oh tuan-tuan, surah Al-Kahfi ni sedap tuan-tuan. Kita malam jemaah duk baca Yasin. Apa? Tak salah baca. Tapi hak Nabi suruh apa dia? Nabi kata hari jemaah, malam jemaah sampailah berakhirnya hari jemaah esok tu, baca surah Al-Kahfi. Tak ada masalah. Masjid, malam jemaah nak buat baca Yasin, kita baca Yasin, tak apa. Balik sebelum tidur, kita baca surah Al-Kahfi. Esok, sementara nak tunggu masuk hari jemaah, kita baca lagi, sambung. Pasti dia panjang sikit. Surah Al-Kahfi ni panjang sikit. Oh, kita pergi jemaat bagi awal sikit, duduk agak bagi jauh daripada orang ramai, kita sambung surah Al-Kahfi, kita bagi habis. Jangan tak baca, kerana itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata orang yang baca surah Al-Kahfi malam Jumaat ataupun hari Jumaat ni apa? Allah menerangi rumah dia duduk tempat baca Al-Kahfi ni, nampak terang sampai ke timur dan barat rumah dia ni. Jangan tak buat, sayang. Jangan tak buat. Kita mesti esok, kita mati esok menyesal. Menyesal tuan-tuan. Allahu Akbar. Kata Ustaz Samsuri main abang dah hari tu ni. Pasal surah Al-Kahfi. Duk tak baca-baca juga. Jangan tuan-tuan. Benda-benda macam ni kena buat. Supaya tak menyesal. Begitu. Surah Al-Kahfi ni, bila kita mula baca, kita rasa macam tak apa nak flow elok, tak apa nak lancar elok. Pasal apa? Pasal kita dah duk biasa Yasin lama dah. Bila kita baca Yasin, dia flow elok. Bila nak baca Al-Kahfi ni, dia tak mau nak lajak elok. Pasal apa? Pasal baru duk baca. Tapi tuan-tuan baca, tiap-tiap minggu tuan-tuan baca, 10 kali tuan-tuan baca, dia flow. Dia flow macam mana tuan-tuan duk baca Yasin tu. Dia flow. Lepas tu dia main satu ketagih baca. Dia macam tu. Amal Islami ni, amalan dalam Islam ni tuan-tuan, nak mula tu sakit. Tuan-tuan nak buat 4 rakaat qabliyah zuhur dengan 4 rakaat ba'diyah zuhur. Oh. Aku boleh buat zuhur 4 dah bermujuk lah. Lagi nak suruh buat qabliyah 4, ba'diyah 4. Tahun tu saja 12. Wuih, dia duduk berkira lagu tu. Dia duduk berkira, tuan-tuan. Tuan-tuan buat. Buat juga. Tak larang nak baca Fatihah dengan surah. Baca Fatihah saja. Tapi buat. Tuan-tuan, benda ni akhirat esok, tuan-tuan rasa menyesal. Menyesal pasal apa? Menyesal pasal lambat beramal dengan benda ni. Menyesal. Allahu Akbar. Akhirat esok ni, kita perlukan pahala kita pada masa tu. Bila kita tengok balik, Allahu Akbar. Qabliyah dengan ba'diyah zuhur, 4 rakaat ni, kita mula buat umur 45 baru mula buat. Allahu Akbar. Menyesal. Kalaulah aku boleh start awal, alangkah baiknya. Tuan-tuan. Duha, 2 rakaat. Allahu Akbar. Nak buat ni dengan kita duk kerja dengan apa, nak lari pi nak ambil 2 rakaat di surau tempat kerja tu, berasa lagu macam mana. Duk tak buat. Tuan-tuan buat tuan-tuan. Bila tuan-tuan buat, hari ni buat, seminggu dah tuan-tuan buat, sebulan dah tuan-tuan buat, tuan-tuan tak boleh tinggal dah. Dia dah jadi lazat dah. Tuan-tuan tinggal rasa macam tinggal sembahyang maghrib. Kita tak sembahyang maghrib rasa macam mana? Rasa berdosa ni. Berasa. Tuan-tuan, duha ni bila kita buat sampai ke tahap tu. Sampai ke tahap kita tak buat tu, kita rasa berdosa. Cantik. Dan rasa tu hanya akan main setelah kita paksa diri kita buat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Malu tuan-tuan. Malu kita dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Saya ada kawan. Millionaire, multi-millionaire dia. Tuan-tuan. Tahajud tiap-tiap malam tak pernah tinggal. Terus sembang pasal duha, terus sembang pasal qabliyah, ba'diyah, zuhur, 4 rakaat ni. Tahajud tuan-tuan. Tahajud pukul 4:30 pagi. Dia tak pernah tinggal. Dia demam, dia tak larat macam mana pun. Dia bangkit juga, dia semayang sambil duduk pun dia semayang. Dia millionaire, dia boleh macam tu punya buat amal-amal kebaikan. muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jangan tuan-tuan, dunia kita ni bukan ada apa sangat pun, akhirat pun nak pergi bawa susah juga, jangan. Kita atas dunia ni dah tak cukup senang, harap-harap akhirat lah kita senang. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. So dalam surah Al-Kahfi tadi dia kata apa? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Dan ingatlah ketika kami perintahkan kepada malaikat ini supaya sujud kepada Adam. Fasajadu illa iblis. Semua pakai sujud. Maksud malaikat di situ apa dia? Semua. Dia panggil malaikat dulu pada mula tu. Malaikat sendiri ni segala iblis, segala jin, segala apa, semua ni dia panggil malaikat pada masa tu. Allah perintahkan supaya sujud kepada Adam. Sujud maksud dia apa? Tunduk respect. Bukan maksud sujud macam kita sujud semayang, sembah Allah, bukan. Tapi maksud dia apa? Bagi respect kepada Adam. Fasajadu illa iblis. Semua pakai sujud kerana Allah suruh. Iblis tak mau sujud. Dia tak mau sujud. Allah kata apa ayat tu? Kana minal jin. Dan adalah iblis itu, dia daripada kalangan jin. Ah, tu dia. Allah sebut dalam surah Al-Kahfi yang kata iblis itu apa? Kana minal jin. Sama juga iblis ke apakah, semua asal semua jin. Asal dia macam tu. Fafasaqa an amri rabbih. Tetapi dia derhaka kepada perintah Tuhan. Tuhan suruh sujud kepada Adam, dia tak mau sujud. Dia derhaka Allah Subhanahu wa taala. Afatattakhizunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni. Tuhan kata, adakah iblis, syaitan, jin yang tak dengar perintah Allah ni hampa nak ambil dia jadi pemimpin hampa selain daripada aku? Tuhan kata. Hampa tahu yang kata iblis, syaitan, jin ni derhaka kepada Allah. Hampa nak pergi ikut mereka. Hampa tak mau ikut Allah. Allah tanya macam tu. Wa hum lakum adu. Tuhan kata, ingat, jin, iblis, syaitan ini mereka musuh kamu. Bi'sa lizzalimina badalah. Amat buruklah kalau sekiranya kamu jadikan iblis itu sebagai ganti kepada Tuhan hak sebenar. Kita patut kena dengar perintah Tuhan. Kita tak dengar, kita pergi ikut kehendak iblis. Amat buruklah orang yang pilih, yang buat pilihan yang macam tu. Allah kata dalam surah Al-Kahfi. Tuan-tuan, iblis itu bahasa Arab. Mula-mula dia bukan nama iblis. Ini dalam tafsir cerita. Mula-mula bukan nama dia iblis. Iblis itu daripada perkataan ablasa. Dalam bahasa Arabnya. Alif, ba, lam, sin. Ablasa. Ablasa yublisu iblisan. Ablasa, iblis ini maksudnya apa? Frustrated. Maksudnya kecewa. Maksudnya putus asa. Pasal apa mereka ni Tuhan panggil mereka iblis? Pasal dia tak mau dengar perintah Tuhan suruh sujud dekat Adam. Dengan kerana tu, Tuhan buang dia daripada rahmat Allah. Allah buang dia daripada rahmat Allah. Dengan kerana dia dibuang daripada rahmat Allah, dia kecewa. Maka Allah panggil dekat dia iblis. Hang makhluk yang kecewa. Itu asal usul dia. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Apa punca ni yang iblis pergi jadi jauh daripada rahmat Allah ni? Punca dia apa? Sombong. Itu aja. Itu sebab sombong ni satu sifat yang Allah Subhanahu wa taala cukup tak boleh terima. Pasal apa? Kerana sombonglah iblis terkeluar daripada kumpulan yang mendapat rahmat Allah. Sombong. Allah tak mau orang-orang yang sombong ni. Kerana sombong ni pernah diambil sifat ni oleh iblis. Sehinggakan dia dibuang daripada rahmat Allah. Tak mau sombong. Tuan-tuan, apa sangat kita ni atas dunia ni yang nak sombong ni? Apa sangat kita ni? Nak sombong kat siapa? Hebat mana sangat kita ni? Sampai kita nak jadi angkuh, nak jadi besar diri, nak jadi sombong, nak jadi tak mau nak peduli dekat orang. Apa sangat ada dekat kita ni? Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tuan tengok dalam masyarakat kita, mata kita duk tengok berapa ramai manusia Allah bagi pangkat. Pernah jadi Perdana Menteri, pernah jadi menteri, pernah. Bila hilang jawatan apa jadi? Tak ada apa. Baru minggu lepas masih lagi duk menjawat jawatan tu. Macam mana orang punya keraian, orang punya sambut dia. Dengan hari ni dah tak ada jawatan tu. Tak ada apa tuan-tuan. Tak ada apa. Dunia Allah dah tunjuk dah. Atas dunia Allah dah tunjuk dah. Tengok ya Allah. Orang tak peduli. Turun kapal terbang di airport. Keluar. Ngunggeng. Dia ada angkat tangan ke orang. Orang tengok dia. Gitu ya. Berbeza sangat ni. Baru bulan lepas. Baru 3 bulan lepas. Baru 5 bulan lepas. Keluar daripada pintu kapal terbang tu orang escort dah. Masuk bilik VIP. Tak keluar lorong biasa ni. Keluar ni Allah ni. Pakat duk tunggu nak cium tangan ni. Baru 3 bulan lepas. Hari ni keluar mai. Nak masuk bilik tu boleh patah pergi lah. Dia nak tala pergi bilik tu. Dia patah ni tunjuk jalan lain. Kena keluar jalan hak meneru ni. Hak meneru ramai-ramai ni. Keluar orang pun tengok dia. Orang tu. Tu ya. Tak ada dah macam 3 bulan lepas tu tak ada lah. Dia nak habang apa tuan-tuan? Nak habang tak ada benda yang kita nak sombong atas dunia ni. Allah tunjuk dah. Jadi kalau Iblis pilih untuk nak sombong, dia merosakkan, dia merugikan diri dia sendiri. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi daripada apa ni yang kata jin ni? Dalam Quran surah Ar-Rahman Tuhan kata wa khalaqal jan min marij min nar. Dan dicipta jin itu daripada marij. Marij maksud dia apa? Percikkan api. Tuan-tuan buat unggun api, bubuh kayu banyak-banyak, bakar bagi menyala tu. Ambil satu batu, baling masuk dalam tu. Bila baling tu apa jadi? Dia keluar macam percikkan api. Itu asal kejadian jin. Dijadikan jin ni min marij, min nar. Daripada percikkan api. Pasal itu dia jadi sombong. Dia kata apa? Jin, Iblis, syaitan sama. Dia kata khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Dia kata dekat Tuhan, ya Allah, engkau jadikan aku daripada api. Engkau jadikan Adam daripada tanah. Pasal apa nak suruh aku pergi sembah tanah? Dia kata tak kena tu. Dia sombong. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, akhirnya apa jadi? Akhirnya dia terpelanting daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Macam tu yang Allah nak cerita dekat kita. Jadi dia kata apa? Maka syaitan itu dia kata adalah anak iblis. Dia kata ini dalam tafsir. Syaitan tu pula anak iblis. Tiada mati melainkan serta iblis tiupan sangkakala yang pertama. Mereka ni Allah subhanahu wa ta'ala bagi dekat mereka umur panjang. Lepas dia tak mau tunduk dekat Adam, Allah marah dia, Allah buang dia daripada rahmat Allah. Dia minta dekat Tuhan. Ini yang kata Iblis ni. Dalam surah al-A'raf ayat 14, 15. Allah cerita benda ni. Dia kata apa? Qala anzirni ila yaumi yub'asun. Dia kata dekat Tuhan, ya Allah tak apa. Nak marah saya pasal saya tak mau hormat Adam, tak apa. Saya terima. No problem. Marahlah dia kata. Saya nak minta satu. Dia kata dekat Tuhan. Sombong tak tuan-tuan? Sangat sombong. Saya nak minta satu. Apa dia? Anzirni ila yaumi yub'asun. Jangan bagi saya mati. Saya nak hidup sampai hari last, hari kiamat. Minta. Qal, Tuhan kata dekat dia, innaka minal munzarin. Tuhan kata, okey, approve. Lulus. Kamu tak akan mati. Sampailah hari ditiup sangkakala yang pertama. Maknanya apa tuan-tuan? No. Hak cekak pinggang tak mau hormat Adam tu hari ni ada lagi tak? Still around. Dia ada lagi. Makna kata dia ni general berapa bintang tak tahu. Pesang dia ni. Dia boleh challenge Tuhan. Dan Allah subhanahu wa ta'ala beritahu permintaan dia tu Allah tunaikan. Okey. Nama kata Iblis, syaitan tak mati. Jin mati tak? Jin mati. Tapi jin mati ni macam manusia ke umur dia? No. Jin mati setelah dia berumur panjang. Umur dia panjang, tapi dia mati. Iblis, syaitan, tak mati. Sehinggalah sangkakala ditiup, barulah dia mati. Sama dengan orang yang mati last. Begitu yang dikatakan mereka ni.